Pemain sayap pasukan Ratchaburi FC Safawi Rashid dicari oleh segelintir penyokong Jepun yang hadir bagi menyaksikan perlawanan malam tadi. Pemain berusia 26 tahun itu dipinjamkan dari kelab asalnya Johor Darul Takzim JDT dan menjadi watak penting buat pasukan Ratchaburi FC pada musim ini. Namun begitu, aksi separuh akhir Thai League Cup yang melibatkan pertembungan antara Ratchaburi menentang BG Petam United berlangsung di tempat lawan malam tadi, namun kekal menerima sokongan padu daripada penyokong The Dragons dan menyaksikan pasukan Ratchaburi tewas 2-1 dalam perlawanan menarik itu. Namun perkara yang menarik perhatian penyokong Johor Darul Takzim malam tadi adalah apabila seorang penyokong Johor Darul Takzim yang berpangkalan di Jepun hadir memberikan sokongan kepada pasukan Ratchaburi FC. Beliau kelihatan memegang sepanduk dengan menyatakan sokongan kepada dua penyerang sensasi Johor Darul Takzim, Safawi Rashid dan juga Mosa Sidibe. Bukan itu sahaja, penyokong itu turut memegang sepanduk besar yang tertera logo klub Johor Darul Takzim dan seperti telah ditandatangani oleh pemain-pemain Johor Darul Takzim. Ini juga membuktikan bahawa pasukan Johor Darul Takzim semakin dikenali di seluruh pelosok Asia sehingga mampu menarik negara lain untuk memberikan sokongan kepada pasukan Johor Darul Takzim. Untuk rekod pada musim ini, Safawi Rashid sudah pun beraksi dalam 11 perlawanan dan menjaringkan 1 gol setakat ini. Bagi Mosa Sidibe pula, kini telah membuat 3 penampilan bersama pasukan Ratchaburi dan belum lagi menjaringkan sebarang gol buat pasukan gergasi Thailand itu.